Roti channel satu. Has he got enough? Yes, he has. Saya tahu ini deposit untuk bayar rumah kita, tapi yang penting sekarang untuk awak hantar Munir balik ke Pakistan. Tapi jika saya gagal beli rumah ini, awak akan dikawinkan dengan lelaki lain. Wahai Banjirangi, tak faham ke? Tak ada apa yang boleh pisahkan kita. Thank you.
ramai orang pulang ke kampung untuk merayakan Aidilfitri. Ramai orang pulang ke kampung. Ramai orang pulang ke kampung untuk merayakan Aidilfitri. Bagi menyambut kunjungan. Ramai orang pulang ke kampung untuk merayakan Aidilfitri bagi menyambut perayaan pada tahun ini bersama keluarga mereka. Saya Chan Awak dari Cara melaporkan dari TV3. Prinsip India ada cakap lepas ni? Prinsip India? Okey. Jadi. Apa tujuan kamu ke Pakistan? Sebenarnya aku datang ke Pakistan untuk menghantar budak ini untuk jumpa dengan ibu bapanya. Bagaimana kamu tahu dia dari Pakistan? Aku terlihat dia siung bendera Pakistan. Muni tinggal kat sana? Apa? Kenapa budak ini tidak bercakap? Buka mulut tu, buka. Hello. Hello tuan, ini Chan Awak dari Chowda. Prinsip tu sedang naik bas. Bas mana? Di dalam bas ni. Dia betul-betul berada di depan mata saya. Bas mana? Bas yang menuju ke Alipur. Nama basnya Chamo Diwani. Kenapa tak dapat ini dari mana? Bawa ke mana? Sebenarnya budak ini sesak daripada Pakistan. Kamu dari India? Saya dari India. Macam mana boleh terlepas ke sini? Sebenarnya kami melalui daripada jalanan, tetapi telah dapat kita daripada askar Pakistan. Kita cuba tarung. Baca. Sudah apa? Ya. तुझे भूले से भी ना लगे नजर नींद तेरी दे जा दीद मेरे ले जा जाके तेरी रात को मिल गई सहर तू जो मिला सही